Okey, bila BMA gagal, British pun buatlah idea baru. Dia perkenalkan idea baru yang dia panggil Gagasan Malayan Union ataupun MU. MU. Buat perkenalkan MU pula. MU ni nak ganti BMA tadi sebab BMA gagal. Jadi, apa tujuan British memperkenalkan MU ni? Ni matlamat dia dah awak. Nak melicinkan sistem pentadbiran. Nak meningkatkan pelaburan ekonomi. Nak mengukuhkan pertahanan dan mengekalkan orang asing sebagai sumber tenaga kerja untuk meningkatkan ekonomi. Ada tiga matlamat dia yang utama. Melicinkan sistem pentadbiran. Dia nak mudahkan sistem pentadbiran dia. Okey, cikgu nak tanya. Sebelum MU, bagaimana sistem pentadbiran di negara kita? Zaman British sebelum MU. Sebelum Jepun mari. Bagaimana sistem pentadbiran di negara kita? Masa British sebelum Jepun. Governor. Dikawal oleh governor. Sebelum Jepun dah. Dok, kita tanya. Sebelum Jepun, tak kira lah dikawal oleh governor ke apa. Dia terbagi kepada tiga. Sistem pentadbiran di negara kita. Kenapa dia tiga tu? Negeri-negeri selak. Ya, pandai. Okay, negeri Melayu tidak bersekutu. Negeri Melayu bersekutu. Dah. Masa sebelum Jepun mari ni sistem pentadbiran negara kita. Negara kita ni terbahagi kepada tiga sistem pentadbiran. Negeri-negeri selak, negeri-negeri Melayu tidak bersekutu, negeri-negeri Melayu bersekutu. Faham? Okey, bila Jepun kalah, lepas BMA, kemudian British ambil alih balik, British memperkenalkan MU. Gapa dia MU? Okey, MU ni tak ada habis dah ni. Faham tak ni? Kalau dulu ada tiga ni, orang ni pentadbiran lain, orang ni pentadbiran lain, orang ni pentadbiran lain. Lon ni British nak memperkenalkan MU sebab gapo nak licinkan sistem pentadbiran dia. Kalau sebelum ni ada tiga sistem pentadbiran. Jadi orang panggil menyusahkan jugalah. Ibarat gini awak. Orang jatuh dia nikah tiga. Awak faham ni? Ada berapa dapur kalau ada tiga bini? Sungguh cikgu bagi contoh ni. Nak suruh awak faham. Ada berapa dapur awak, boys? Tiga. Ada tiga dapur. Dapur bini nombor satu, dapur bini nombor dua, dapur bini nombor tiga. Eh, mampu kerah lah kalau tak ada piti. Betul ke tak? Reti nak senyap dah. Reti nak tak senyap. Betul. Betul. Dapur kena tiga. Kalau beli berah, tiga jabir kena beli. Rumah bini nombor satu, nombor dua, nombor tiga. Okey, jadi menyebabkan British terpaksa menggunakan duit yang banyak untuk sistem pentadbiran yang macam ni. Jadi dia pun ambil idea bijak dia nak buat MU. MU ni awak, ni bini belakang ni. Tapi duduk dalam serumah je. Faham? Duduk dalam serumah, serdapur. Jimat ke tak piti? Dok. Nah. Siapa jawab dok ni awak? Bini tiga tapi duduk dalam serumah. Dapur ada ser je. Jimat ke dok ke jatuh? Jimat lah awak. Dapur so je. Ni banding dengan bini. Tiga dapur tiga. Beras beli tiga supit. Ni beli beras so je. Patut awak tengok ni kan. Ni bini nombor satu, bini nombor dua, bini nombor tiga. Kalau kita belajar ni kan. Negeri-negeri selak. Siapa dia punya ketua? Sini ada ketua, sini ada ketua, sini ada ketua. Ketua ni pala lain. Yang ni pala lain. Yang ni pala lain. Pening ke dek? Ni London. Ni London awak. London tapi ni tengok ni pentadbiran ni diketuai oleh governor, oleh resident, oleh gapo, pala lain-lain belaka. Jadi pening. Satu kalau kita bicara dari segi kos macam bini tiga. Ada tiga dapur. Rugi. Okey, jadi diperkenalkan MU sebab dia nak licinkan sistem pentadbiran dia. Kalau MU so ya pentadbiran. Dalai tu ada belaka. Selak tak bersekutu, bersekutu. Gabung jadi se. Okay, faham? Kemudian dia nak meningkatkan pelaburan ekonomi. Nak meningkatkan pelaburan ekonomi. Ni kita tahu dah lama-lama dia.
Okey, kemudian nak mengukuhkan pertahanan dia. Okey, dan yang ni yang penting. Mengekalkan orang asing sebagai sumber kerja untuk meningkatkan ekonomi. British tak sewi orang asing yang mari hijau di negara kita. Contohnya orang India, orang Cina yang bekerja kat Lombong, pelabur-pelabur dan sebagainya tu kekal duduk di negara kita untuk kepentingan ekonomi dia. Ha, ni kita tahu macam mana dia buat. Okay, dia nak bagi kerakyatan ke Jusoli tu. Dia nak bagi dua kerakyatan kepada orang asing supaya orang asing tak balik negara dia dan bekerja di negara kita. Ha, dia nak bagi dua kerakyatan. Ha, tu kita bincang mula-mula deh. Okay, setakat tu pahaya dah. Bapa kerajaan British memperkenalkan MU. Okay, kita tengok dari segi latar belakang dia. Unit Perancang Tanah Melayu, Major General Ralph Horn. Ha, dialah yang mereka satu bentuk pentadbiran baru di Tanah Melayu yang dikenali sebagai Malayan Union. Ha, okay, kemudian setiausaha tanah jajahan British, George Henry Hall, bentanglah rancangan dia ni di Parlimen mana? Di Parlimen British. Pada pada 10 Oktober 1945. Okey, kemudian jadilah rancangan Malayan Union. Diisytiharkan, diwartakan apabila luluslah. Parlimen British meluluskan, kemudian rancangan Malayan Union pun diwartakan kerajaan dikenali sebagai Kertas Putih 6274. Jadi dalih kertas putih itu British akan mengambil alih pemerintahan tanah Melayu dan menubuhkan sebuah pentadbiran pusat kesatuan ayat awak, di bawah jajahan British. Gapa dia awak pahal sini awak? Tak daripada frasa ni sampai sini. Gapa awak pahal? Mengambil alih pemerintahan tanah Melayu. Gapa dia awak pahal situ? Awak. Ni, dia lagi awak. Nabi kelah ni nak tamat dah ni. Hai, siapa nak jawab ni? Haris. Ada ke Haris Haikal? Ada, cikgu. Ha, gapo dia awak pehe tu? Cikgu garis warna biru tu. British akan mengambil alih pemerintahan tanah Melayu. Apa maksud dia? Eh, tak ada jawapan ke hari? Seni soalan ni. Tanah Melayu akan diperintah oleh British. Okey, tanah Melayu akan diperintah oleh British. Bermaksud sini cikgu nak rayak. MU ni sebenarnya adalah kadulah orang Melayu terima. Bermaksud negara kita akan dijajah secara mutlak oleh British. Eh, dijajah. Oh, tengok, mengambil alih pemerintahan tanah Melayu. Dijajah. Kalau orang Melayu tak menentang Malayan Union. Tapi orang Melayu menentang ke tak Malayan Union? Menentang. Menentang. Sebab apa orang Melayu menentang? Sebab orang Melayu tak sedah dijajah oleh kuasa-kuasa luar. Hey. Menerima Malayan Union bermaksud negara kita akan dijajah oleh British. Sapa sudah. Gitu deh. Tu ada dalam kertas putih. Dan kerajaan British akan menubuhkan sebuah pentadbiran pusat. Pentadbiran pusat. Okey, dia panggil kesatuan. Hok ni cikgu kata kesatuan. Kesatuan satu belaka duduk letak bawah British. Jadi so. Faham tak? Tadi kan ada tiga kan sebelum tu kan? Cantum semua, satu semua jadi so. Dan kepalanya adalah British. Faham? Macam tu. Kesatuan ni berbeza dah dengan persekutuan. Berbeza, cikgu Noya kau. Persekutuan Tanah Melayu, PTM. Malayan Union Kesatuan. PTM Persekutuan. Persekutuan dengan kesatuan berbeza. Kalau persekutuan ni lain.
Persekutuan ni macam kita ni duduk di bawah satu pentadbiran. Tapi pemerintahan tu, negeri ada pemerintahan dia sendiri. Tapi kalau kesatuan, tak ada kuasa lain dah kecuali British Sir sahaja. Tak ke tak gitu, cikgu ya? Kalau dalam kelas mungkin cikgu boleh cerita dengan lebih. Ni lagi tengok muka awak tu kan, boleh tengok ekspresi muka awak. Pehe ke, dok ke, lo ni tak tahulah awak pehe ke dok. Jadi cikgu nak tanya awak ni, awak pehe ke dok ni? Jadi Senin royaknya, kalau Malaysian Union ni British nak jajah kita secara terus. Macam tu. Kalau cikgu royak, gap dia MU, awak boleh bayar lalu dalam kepala nak jajah direct. Okay, tapi orang Melayu menentang. Okay. Unit Perancang Tanah Melayu dibentuk di London pada Februari 1943. Okay ni, dia tunjuk flow lah tadi. Kemudian rancangan Melayu Union tu dibentang di Parlimen British. Gapo-gaponya semua kita kena bentang di Parlimen. Pada masa tu Parlimen British di London lah. Kalau kita hari ni kita ada juga Parlimen kan. Awak tengok dalam TV ada baloh tu. Tu Parlimen negara kita. Gapo-gapo kena awak pergi situ dulu. Bicara situ. Okey, dibentang di Parlimen British, Persatuan Pelajar Melayu Britain menghantar memorandum. Persatuan Pelajar Melayu Britain menghantar memorandum bertarikh 24/25/1945. Supaya memorandum ini minta supaya hak warga negara di tanah Melayu tidak mengikut prinsip jus soli. Jus soli. Nanti kita akan belajar lepas ni lah jus soli. Cikgu nak ajar sampai sini set awak ni. Kemudian Tan Chan Lok dan Persatuan Cina Seberang Laut hantar memorandum kepada British berkaitan dengan masa depan tanah Melayu. Kemudian kertas putih N274 rancangan Malayan Union disiarkan dalam warta kerajaan. Malayan ini disanakan di tanah Melayu 1 April 19 dilaksanakan. Macam itulah dia ya, proses macam mana Malayan Union tu dibentuk. Cikgu nak tanya awak lah. Awak nak ke dok Malayan Union? Ngelah dia ni awak habis. Awak boleh bayang tak kalau Malayan Union ni diterima oleh penduduk di negara kita? Kita tak menentang. Kalau kita tak menentang, maksudnya kita akan terima lah MU. Awak rasa lah daripada fikiran awak untuk baca lagi depan-depan. Awak rasa kalau kita terima MU, gapo nasib kita pada hari ini? Kita bagaimana tak nasib? Merdeka. Satu, tak merdeka. Betul? Tak merdeka lagi? Pasti susah. Tak maju. Okey, lepas tu susah tak maju. Kenapa awak kata susah tak maju? Apa awak kata susah tak maju? Tahu tembok asyik. Awak tembok. Apa awak tembok gitu? Betul dah jawapan awak tu tapi kena lebas. Kita ke orang Melayu ni, dia akan jadi hidup susah seumur lah dan tidak akan maju. Sebab awak tengok, awak nampak dah sini ni. Gapa dia ni. Ni. Dia nak gapa tu? Meningkat. British nak jaga kepentingan gapa? British dia nak jaga kepentingan ekonomi dia dah. Bagi tentu dah lah. Kita boleh bayar dah apa yang berlaku pada orang Melayu khususnya. Dan banyak lagi lah kesan-kesan lain deh. Banyak lagi benda. Banyak lagi lah bendanya yang kita akan boleh fikir. Jadi setakat ni awak payah ke tak ni? Sikit lah kita belajar pasal Malayan Union. Okay, jadi cikgu berterima kasih kepada 21 orang pelajar yang masuk kelas pada hari ini deh. Done. Cikgu nak tunjuk ke awak latihan satu dah. Kita bincang satu latihan supaya awak faham macam mana cara nak jawab ni nanti.